para pengajar. Saya Airina. Saya Inka. Kami pelajar dada 3 dari sekolah rendah Isun. Kami akan mengingatkan buku bawang merah kuat dan tegak dari siri kanak-kanak rahsia. Bermohon sembah berhajat, hajat beraksar kayangan puri, hamba puteri, imbas berempat. Apa ni? Dah, jangan berangan jadi puteri. Awak tengok saya bawa apa. Mari duduk. Rempah-rempah ini bukan sahaja boleh buat masak tau, buat cerita pun boleh. Wah, hebat. Ceritalah. Ini bawang merah. Bawang merah kuat dan tegak. Ini pula kawan-kawan bawang merah. Mereka dipanggil kanak-kanak rempah Asia. Pada waktu malam, kanak-kanak rempah Asia hendak bermain. Berhenti, biar saya sambung pula. Mereka mencari kayu di hutan. Mereka terdengar bermacam-macam bunyi. Krik, krik, hu, hu. Mereka ternampak bayang-bayang gelap. Bayang-bayang apa? Bayang. Bayangkanlah apa terjadi kepada kanak-kanak rempah Asia. Kanak-kanak rempah Asia jumpa raksasa kah? Raksasa kah? Orang kerdil kah? Mambang kuning kah? Kalau nak tahu, mesti baca buku ini. Habis tu, apa terjadi kepada bawang merah? Tajuk cerita bawang merah kuat dan tegak. Akhirnya, bawang merah jadi wira kah? Kalau nak tahu, mesti baca buku ini. Baca. Bagi saya buku tu. Kanak-kanak rempah Asia, bawang merah kuat dan tegak. Wah, cantik kulit buku ini. Penulisnya Lin Chakina, ilustrasi oleh Osh. OMG, buku ini ditulis dalam 3 bahasa. Bahasa Melayu dan bahasa Inggeris. Menarik sekali.